Hanya setelah kami keluar daripada kawasan perumahan tersebut, barulah saya bercakap dengan dia. Eh, aku rasa kau tahu kan apa yang aku nampak kan? Saya tanya kepada Syazri ni lah. Eh, gila kau. Eh, kejap, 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 kejap. Eh, tunggu jauh sikit lah weh. Kita cakap pasal ni. Aku takut kot-kot karang Ha, kot dia ikut kita dalam ambulans ni. Dah satu kerja pula. Mampus kita weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Selamat datang ke channel Kisah Seram Malaysia. Diharapkan anda semua pada hari ini ya, sehat-sehat belakalah hendaknya ya insya-Allah. Baiklah, semua kisah-kisah yang saya akan ceritakan dekat sini pada hari ini Anggaplah sebagai satu hiburan sahaja Jadinya janganlah terlampau tak Ataupun terikut-ikut dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan ya Baiklah sebelum kita bermula Baiklah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah panjangkan umur Murahkan rezeki Berikan kesihatan yang baik Dan permudahkan segala urusan kita Di dunia dan di akhirat Dan semoga Allah memberikan syurga buat mak dan ayah kita Amin, amin, ya Rabbi. Rabbal Alamin. Jadinya, tanpa membuang masa lagi, ha, kali ini KSF nak bawakan anda kisah bertajuk ataupun kisah yang berkisar dekat-dekat dengan ambulans macam tu lah. Eh. Jadi, mari kita terus ke video yang pertama dengan lafaz. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulakan Baiklah, untuk kisah yang pertama ni. Ha, tajuk dia Ambulin. Kita terus dengan kisah dia. Kisah yang diceritakan ini adalah berdasarkan kisah benar yang dilalui oleh seorang pemandu ambulin. Okey. Segala nama, lokasi dan juga masa kejadian ini telah pun diubah demi menjaga privasi pesakit. Okey. Kita terus dengan kisah dia. Eh. Sewaktu saya bekerja dekat hospital dulu sebagai seorang pemandu ambulans, sering kalilah saya ni merasakan bahawa tugas seorang pemandu ambulans ni sebenarnya memerlukan mental yang kuat. Kerana panggilan-panggilan telefon yang hadir ke hospital semuanya kan sama ada ha, disebabkan oleh kematian mahupun kecederaan seseorang manusia. Itu ha, biasalah kan daripada kemalangan jalan raya lah, kecederaan dalam kilang dan kes-kes overdose dan macam-macam kes lagi lah. Dan sememangnya saya ni sampai dah naik lali dah dengan kes-kes ataupun dengan panggilan-panggilan telefon yang selalunya saya kena hadap. Namun, kisah yang saya nak kongsikan kali ini melekat jauh dekat dalam lubuk hati saya tau. Dan setiap kali saya teringat kes ni, saya akan rasa cuhak. Saya akan rasa takut. Ha, Peluh-peluh dahi saya ni kan. Jadinya, kisah dia macam ni. Pada hari tersebut, jam dalam pukul 10.45 malam lah lebih kurang macam tu. Tiba-tiba pihak call center ni mendapat panggilan daripada seorang pemanggil yang mengatakan bahawa sahabat seumah dia ni tak sedarkan diri tau. Ah, dan lokasi yang diberikan ni agak pedalaman lah dan agak jauh ke dalam. Di mana terdapat sebuah kawasan perumahan teres yang baru dibina tau dekat situ. Sebab yang dinyatakan berdasarkan laporan yang telah pun dibuat adalah aa, seorang pemuda lelaki berumur dalam 30-an macam tu yang dikatakan telah menggantung diri dia dan kata pemanggil tersebutlah eh tubuh rakan dia tu ah masih hangat lagi tapi dah tak bernafas dah kawan dia tu dan apabila saya mengetahui perkara tersebut ni saya memang of course lah bergegaslah kan siap-siapkan van apa semua ambulans ni siap-siap dan terus pecut laju. Ha, dalam fikiran saya mungkin lagi masih ada harapan untuk nak selamatkan nyawa pemuda tersebut tu lah. Dan sememangnya kes-kes menggantung diri ini mengikut pengalaman saya ni mempunyai harapan yang amat-amat tipis untuk nak diselamatkan. Memandangkan kalau mengikut kajian sekalipun kemungkinan untuk completed suicide berjaya membunuh diri ha, itu amat tinggi terutama. Sekali untuk lelaki. Ha, pada waktu-waktu macam lah. Biasanya, jalan raya memang lengang dan perjalanan saya nak ke kawasan perumahan tersebut ni amat lancar tanpa perlu memaki ataupun memarahi beberapa golongan insan istimewa yang bertenggik di lorong laluan kecemasan. Ha, menyusahkan pihak keselamatan dan pihak kes kesihatan. Macam itulah, eh. Dan tibalah saya ke kawasan perumahan tersebut dengan pantas. Dan Shazri ni adalah salah seorang medical assistant MA yang menemani saya untuk menguruskan pesakit tu. Mulai melihat skrin telefonnya untuk nak mencari rumah pesakit ni lah. Dan saya masih ingat lagi, waktu tu Terdapat sedikit masalah lah nak mencari rumah pesakit ni Dan alamat yang diberikan ni agak mengelirukan tau Di samping nombor rumah dan lorong-lorong rumah tersebut ni tak mengikut turutan Dekat kawasan perumahan baru ni lah Anda bayangkan sajalah eh Ada rumah nombor 3 Dekat sebelah rumah dia tu nombor 18 pula Dan di sebelahnya lagi nombor 21 Haa, yang kena pening nak cari kan Dan rumah nombor tujuh tu Langsung tak kelihatan dekat situ Jadinya setelah 5 minit berpusing-pusing ke sana ke sini ke sana ke sini mencari rumah nombor 7 ni Syazri yang duduk dekat sebelah saya ni dah start dah hati dah panas kan Dah start memaki hamun dah kerana tidak menjumpai rumah langsung <laughs> Rumah tersebut ni lah kan Namun bukan itu saja kan? Jam 11 malam macam ni tak ada seorang pun manusia ada dekat luar depan depan kawasan rumah kat situ kan yang berada dekat luar ni untuk kita orang nak tanya kat dia orang Yelah bukan apa kan Kes-kes macam ni Setiap saat tu Sangat-sangat berharga tau Satu saat ni boleh membezakan antara hidup ataupun mati pesakit tu Dan saya rasa orang yang menerima panggilan kecemasan ni pun Dah beritahu dah untuk berdiri dekat hadapan rumah pada orang yang telefon tadi lah Bagi nak memudahkan urusan kami ni mencari rumah tersebut Namun agak sukar juga Selagi kami tidak menemui lorong yang menempatkan rumah tersebut jadi saya ni waktu ni memandu dengan sangat perlahan lah. Perlahan dia kan. Nak cari juga mana tempat dia. Dan sampai saja dekat satu seleko tu lah. Tiba-tiba saya nampak ada seorang lelaki. Melambai-lambaikan tangan daripada kami tau. Lelaki tu dia berpakaian macam seluruh pendek lah. Separa selutut macam tu. Warna biru dan baju berwarna hijau. Dan berdiri dekat tepi jalan je. Dan ibaratnya dia ni tahu kami mengalami kesukaran untuk mencari rumah pesakit tu. Jadinya waktu ni, saya pun memberhentikan ambulans sambil membuka tingkap sebelah penumpang tu. Bang, uh, cari rumah pesakit ke? Ah, ya cik, tahu tak mana rumah nombor tujuh ni? Daripada tadi lah cik, saya pusing-pusing-pusing tak jumpa. Dan yang ini Syazie bertanya pada pemuda tersebutlah yang mempunyai rambut belah tengah tu kan. Bang, dekat depan sana, bang, depan sana. Abang depan, abang terus. Lepas tu belok kiri. Kemudian ada dua lorong tau. Dia kan kat situ, ada signboard kat situ. Abang masuk lorong 4 stroke 2, rumah nombor 3 tu daripada tepi. Katanya, ha, dengan nada yang lembut je tau orang ni cakap. Jadi kita pun, eh, ah, ha, kena, cepatlah, saya cepat lah kan. Dah dapat, dah, orang dah beritahu kan. Okey lah, terima kasih. Terima kasih, cik. Saya nak kena cepat ni ya. Eh? Terima kasih banyak-banyak. Terus jalan. Dan sampai di lorong berkenaan lah Dengan mudah kami berdua menemui rumah pesakit tu lah Dan seorang lelaki ni dah melambai-lambai Dah standby dah memang ada kat depan rumah Dan lorong tersebut ni memang kami tak lalui pada awal ni Memang tak jumpa pun lorong ni mula-mula tadi Kerana sistem penomboran rumah tu Amat sukar lah bagi kami berdua ni untuk nak mencarinya Jadinya eh, Setiba saja kami ni dekat depan rumah tu lah. Eh? Saya pun turun, buka pintu belakang dan Syazri terus meluru masuk ke dalam rumah tersebut membawa beg berisi pelbagai peralatan perubatan. Dan saya pun ikut je lah si Syazri ni untuk masuk dalam rumah tu. Kerana memang kebiasaannya lah. Saya ni walaupun saya ni bertugas sebagai driver ambulans eh saya akan bantu jugalah MA ni untuk melakukan apa-apa uh, kata tugasan-tugasan lah sama ada kadang-kadang saya perlu untuk mengeluarkan stretcher ataupun tak ke apa kan jadinya Waktu ni saya berasa amat pelik tau Kerana lelaki tersebut telah pun menutupi wajahnya Telah pun ditutupi lah wajahnya Menggunakan tuala putih oleh kawan dia tu Walhal Pengesahan kematian ni masih belum dibuat lagi waktu tu Dan Syazri memegang leher pesakit berkenaan untuk merasai nadi dia Sama ada lelaki tu masih hidup ataupun tidak tau Jadi waktu ni saya ada dekat sebelah si Syazri ni Dan Syazri menggunakan tangan dia yang sebelah lagi Terus menarik tuala putih yang menutupi wajah pesakit Untuk melihat dan mengesahkan kematian pesakit tersebut Jadinya eh, Saat terlihat saja wajah pesakit tersebut, kami berdua dah tergamam dah. Dah pucat dah muka masing-masing. Wajah dia tu sama dengan wajah pemuda yang menunjukkan jalan ke rumah tersebut tau. Memang serupa habislah Dengan rambut belah tengah dia. Dengan pakaian yang sama berseluar biru peras lutut dan berbaju warna hijau tu. Dan wajahnya, walau bagiannya pun, tidak berani lah untuk saya nak tatap lama-lama tau. Kenapa tak? Ha, sebabnya, mata dia tak dengan lidah. Dia terjelih panjang keluar tau. Air dia banyak mengalir kat tepi sisi mulut dia tu lah. Tu, wajah dia dah membiru dah. Dah birat dah wajah dia. Jadinya, Fisazri, walaupun dia sendiri ni masih curat dan pucat tapi Syazrini pun menggelengkan kepala dia kepada saya Menadakan bahawa pesakit tersebut sudah pun tak ada maksudnya dah meninggal eh dan sememangnya badannya dah pun keras kejong dah kaku dah dan tiada pernafasan dan tak ada nadi dan pengesahan kematian ini telah dibuat. Dan agak kelakarlah jika difikirkan kerana Syazri ni dengan wajahnya yang cuba untuk mengawal ketakutan dia waktu tu dan cuba sedaya upaya untuk nak kontrol macu waktu tu tapi tangan dia tu terketar-ketar tau mengisi dokumen tu, menggigil-gigil dan nah, untuk kes-kes macam ni lah Dia menghubungi Dia perlu menghubungi pihak polis Untuk menyelesaikan kes macam ni Memandangkan kematian ni macam ni Perlu disiasat Dan perlu dibuat post-mortem ha, kan Jadi kami berdua keluar daripada rumah tersebut Dan sejurus pihak polis tiba dekat hadapan rumah tersebut lah eh. Jadinya masuk-masuk saja ke dalam ambulans, saya mulai memandu semula menghala ke hospital lah. Dan waktu ni, kita orang-orang dah diam dah. Tak cakap apa-apa dah. Dah tak boleh nak keluar suara dah langsung. Hanya setelah kami keluar daripada kawasan perumahan tersebut, barulah saya bercakap dengan dia. Eh, aku rasa kau tahu kan apa yang aku nampak kan? Saya tanya pada Syazin ni lah. Eh, gila kau. Eh, kejap, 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 kejap. Eh, tunggu jauh sikit lah, weh. Kita cakap pasal ni. Aku takut kot-kot karang. Ha, kot dia ikut kita dalam ambulans ni. Dah satu kerja pula. Mampus kita, weh. Dan saya pun, oh, ya juga kan. Okey, okey, okey. Dan esoknya lah. Memang betul. Syazri ni sampai ambil MC kerana dia demam panas. Dan saya pun badan rasa dedor-dedor tau. Dah rasa lain macam lah badan saya. Mungkinlah kerana terlalu terkejut dan terlalu takut bila teringat kes semalam tu. Jadi setelah bertahun-tahun lah saya menjalankan tugas sebagai pemandu ambulans ni. Peristiwa ini merupakan salah satu peristiwa yang sememangnya terpahat dalam memori saya selama-lamanya. Memang banyak lagi sebenarnya peristiwa-peristiwa mistik yang berlaku seperti diganggu tu pocong lah yang mengintai daripada belakang pokok kelapa sawit dan ketika itu saya ni dalam perjalanan ke rumah pesakit dan kes tetamu tak diundang di bahagian belakang ambulans pun ada dan juga kes-kes mendengar tangisan wanita daripada belakang ambulans ni. Dan apa pun sememangnya tugasan yang memerlukan kita berhadapan dengan pesakit-pesakit ini ataupun pesakit yang sedang menghadapi sakaratul maut ini sudah pastilah akan mempunyai peristiwa-peristiwa unik dan mistik. Okeylah, semoga para pendengar semua mendapat sedikit sebanyak pengajaran daripada apa yang saya kongsikan ni. Dan ini adalah kisah pembukaan untuk kisah seram Malaysia pada malam ni. Macam mana anda rasa dengan kisah dia? Kan macam mana? Okey tak? Kan? Saya harap anda terhiburlah dengan kisah dia. Kerana KSM ada lagi kisah seterusnya. Jadi kita terus dengan kisah yang seterusnya. untuk kisah yang kedua ni tajuk dia penumpang malam kita terus dengan kisah dia Assalamualaikum ha, Waalaikumsalam Warahmatullah Nama saya Syak Dan cerita yang saya akan sampaikan ni Daripada pengalaman saya sendiri Semasa pulang kerja pada waktu malam tau Dan kejadian ni berlaku pada tahun 2009 macam tu Dan semasa kejadian ni Saya berumur 21 tahun lah Jadinya Waktu ni saya ni bekerja sebagai Jururawat di sebuah klinik swasta Berdekatan dengan kediaman saya Klinik tersebut ni beroperasi pada jam 8 pagi sehingga 11 malam dan pada hari kejadian inilah eh nak dijadikan cerita lah. Saya bekerja pada shift petang jadinya waktu balik saya adalah dalam pukul 11 malam macam tu. Jadi semasa kami ni tengah sibuk-sibuk mengemas-mengemas-mengemas dan hendak menutup klinik waktu ni ada perkara yang tidak diingini terjadi tahu berlakunya satu kemalangan jalan raya di jalan besar berhadapan dengan klinik kami dan mangsa ni dibawa ke klinik kami untuk dapatkan rawatan kecemasan sementara menunggu ketibaan ambulans ni jadi terpaksalah kami staf-staf atau pekerja-pekerja klinik ni semua menunggu sehingga pesakit ni dibawa ke hospital dan disebabkan itu kami terpaksalah kami semua ni pulang lewat dan waktu tu jam telah menunjukkan pukul 11.45 malam Barulah kami dapat pulang ke rumah tau Sudahlah saya ni waktu tu dah orang kata badan tak bersih Datang bulan kan Jadinya saya ni agak sedikit takut tau Sebenarnya kalau nak balik lewat-lewat malam ni jika Badan saya dalam keadaan macam ni tak? Dalam keadaan tak bersih Jadinya setelah selesai semua saya pun pulanglah Dengan menaiki motosikal Dan sepanjang perjalanan saya pulang ke rumah ni keadaan okey je. Baik-baik je. Alhamdulillah. Sehinggalah sampai di satu selekok dekat tepi tasik untuk masuk ke kawasan rumah saya. Tiba-tiba Motor yang saya pandu ni Terasa berat sangat tau Dan beberapa kenderaan dekat belakang saya ni Memberikan lampu besar Lampu high beam macam tu Dan adalah sebiji motosikal Memotong saya Dan memberi isyarat Menunjuk-nunjuk ke belakang saya Dan saya waktu ni dengan marah lah kan Cuak pun ada, marah pun ada Suruh dia, eh jalan-jalan, jalan je lah Kan macam tu lah kan Jadinya kereta juga ada yang memberi lampu besar Dan saya juga turut Suruh dia potong Potong je lah kan Jangan kacau aku lah jadi dengan cara saya pun memberikan isyarat menggunakan tangan waktu tu. Dan selepas mereka semua memutuh motosikal saya ni, saya pun meneruskan perjalanan macam biasa je. Dengan keadaan yang motor saya waktu ni terasa berat yang amat-amat tau. Sedangkan saya ni dah pulas rotor tu sampai habis. Tetapi juga masih lagi dalam perlahan sangat. Dan terasa perjalanan untuk sampai ke rumah ni Ya Allah jauh yang amat tau Dan jadinya eh, Semasa saya membelok ke simpang pertama tu Saya melihat ke cermin sisi tau Dan ternampak Kain putih berterbangan kat belakang saya Dia berkibar-kibar kat belakang saya lah Dan saya biarkan je lah waktu ni kan Lantak lah kan Eh lah, kerana kalau mengikutkan orang kata firasat saya lah waktu tu. Mungkin lah itu adalah tudung putih yang saya pakai sendiri kan. Dengan keadaan motor yang berat ni, wah, saya pun teruskan juga perjalanan sehingga sampai ke rumah. Dan sesampai saja saya dekat depan rumah lah. Saya melihat makcik saya ni tengah bercakap-cakap dalam telefon bimbit dekat depan rumah tau. Dan adik saya yang bongsu ni memang jenis, -jenis yang cinta. Tak boleh tau. Ha. Dia kalau dengar je bunyi motor saya, dia akan berlari lari keluar ni untuk nak sambut saya lah, untuk nak sapu saya. Walaupun masa kejadian tu, waktu ni, dia ni baru berusia 2 tahun tau. Jadinya dengan terkedek-kedek dia keluar menyapu saya ni. Eh, kakak, kakak dah balik. Kakak balik bawa kawan. Dia kata macam tu. Eh, kak, muka dia buruk. Rambut dia tak sikat, kak. Hmm, kan? Dan macam itulah ayat yang keluar daripada mulut adik saya tau. Walaupun adik saya ni baru berusia 2 tahun. Tapi dia ni memang lancar bercakap tau. Dan makcik saya yang dengar adik saya cakap macam tu. Terus lari masuk dalam rumah tau waktu tu. Bukannya dia nak ambil adik saya sekali. Dia terus lari dia sorang-sorang je. Mungkinlah kerana dia ni dah takut sangat waktu tu agaknya. Dia terus masuk ke dalam rumah. Menjerit-jerit dan saya waktu tu panggil mak saya untuk nak bawa adik saya ni masuk dalam rumah. Dan semasa saya hendak turun daripada motor saya ni. Saya berkata lah. Saya cakap sempat saya lafazkan dengan benda ni kan. Saya cakap macam ni. Ini rumah aku. Bukan rumah kau. Pergi kau daripada sini. Sudah. Aku dah tumpangkan kau. Jangan kau ganggu aku dengan keluarga aku. Yelah, dalam takut-takut saya ni, yelah terpaksalah kena beranikan juga kan dalam rumah tu ada adik lah, ada mak, ada makcik saya kan. Dan Alhamdulillah, malam tu tak ada apa gangguan pun yang berlaku. Dan sejak daripada peristiwa itulah, saya tidak lagi mengambil shift petang jika badan saya tak bersih. Dan ini adalah kisah Seram Malaysia yang kedua. Macam mana ada rasa dengan kisah yang kedua ni kan? Ha, seram juga kan pengalaman Nurse ni suatu balik lambat kerja Okey, kita terus dengan kisah yang terakhir untuk malam ni. Semoga anda masih lagi stay tune dengan kisah-kisah seram yang KSM sampaikan. Jadinya kita terus dengan kisah yang ketiga. kisah yang ketiga ni ya kita terus dengan kisah dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey. Nama saya Queen Shira nama dia kan. Eh? Okey, banyak kisah mistik yang boleh saya kongsikan sebenarnya. Sebab katanya saya ni ada kelebihan sedikit. Wallahu alam kan. Yaitu kata dia dia ada diri keenam ataupun indigo. Sejak saya kecil lagi dah memang ada orang kata keistimewaan nilah. Saya sebenarnya tak tahu nak mula dari mana dan kalau diikutkan saya sendiri pun tak tahu yang saya ni ada yang menjaga. Ya sebenarnya banyak kali dah benda-benda pelik ni terjadi pada saya tapi saya buat tak tahu je tau. Bukan tak percaya cuma malaslah tak fikir nanti. Ha, kalau fikir-fikir nanti buat jadi lagi takut tau sebenarnya. Dan kisah penjaga saya ni bermula dari saya kecil-kecil dulu. Seingat saya, saya ni hanya ada imaginary friend je tau. Orang kata kawan khayalan lah macam tu. Seperti apa yang arwah mama saya pernah cakap lah. Saya ni selalu sendirian saja. Tapi macam ada kawan yang sentiasa temankan saya. Semasa bermain-main dan sentiasa kelihatan. Seperti sedang berborak-borak dengan seseorang. Okay. Masa saya kecil-kecil dululah, saya suka sangat panjat satu pokok rambutan ni dekat depan rumah saya tau. Dan pokok tu tidaklah tinggi sangat. Dia ni macam pokok rambutan tu, dia macam jenis yang terpantuk tau. Jenis rendang je tau pokok tu. Okey, jadi tidaklah tinggi sangat kalau saya panjat pun. Dan selalu je saya main-main dekat situ tau. Sehinggalah satu hari ni, dahan yang saya pijak tu patahlah pula. Dan selepas tu, saya terus jatuh ke bawah dan saya terus pitam. Blackout terus tau. Dan tak ingat apa-apa dah. Rasa eh, waktu tu macam kaki ataupun bahu saya patahlah lah eh. Sebab eh, memang rasa sakit sangat masa sebelum saya pengsan tu Memang jelas ingatan saya ketika itu. Tapi eh bila saya sedar je, saya dah berada kat dalam rumah dan tidak tercedera, hanya luka-luka je. Dan masa tu, saya kecil lagi kan? Jadi memang macam terpinga-pinga je lah. Tapi saya biar je lah, tak nak fikir sangat. Dan pelbagai lagi pengalaman yang hampir menyeragut naun saya tahu. Kalau nak cerita kali ni macam banyak cerita lah pula kata dia kan Sebab saya ni bolehlah dikategorikan sebagai budak yang agak lasak Dalam banyak-banyak pengalaman saya ni lah eh. Kan? Ada satu pengalaman yang saya paling ingat sekali Yang ianya terjadi pada tahun 2010 Dan masa tu saya ada masalah dengan suami saya tau jadi kami ni selalulah, saya lah eh, selalu menjarakkan diri daripada suamilah, menjauhkan diri. Dan saya selalunya, kalau bos saya suruh outstation, memang saya akan setuju je lah. Sebab tu je lah masa dan peluang untuk nak berjarak ataupun berjauhan dengan suami saya ni. Outstation saya ni selalunya memang lama, berbulan-bulan lah. Jadinya... Pada satu hari tu, saya kena posting ke Terengganu tau. Dan saya ni, kalau long distance ni, memang suka menggunakan laluan kampung. Ataupun jalan kampung lah. Sebab nak membeli-beli, orang kata nak beli orang dekat jajan-jajan, dekat tepi-tepi jalan tu kan. Nak membeli belah macam tu. Jadinya, kami bertiga lah masa tu eh. Yang ikut tu, driver, pegawai saya dan saya lah. Entah macam mana. Sedang pemandu kami memandu tu Macam ada sesuatu melintas tau Macam seekor si anak babi hutan macam tu Jadinya dia pun terpaksalah tekan brake emergency tau Sebab nak elakkan daripada terlanggar anak babi tu tapi Allah nak uji jugalah kami pada masa itu tau. Kereta yang kami naik itu tak dapat dikawal oleh pemandu. Selepas cuba untuk mengelak anak babi tu eh. Sebab jalan raya itu licin dan baru saja lepas hujan. Makanya berpusing-pusinglah kereta yang dipandu tu akibat break emergency yang driver tu buat. Dan kenderaan kami ketika itu termasuk separuh ke dalam longkang atau parit besar dekat tepi jalan tu. Dan seingat saya, kami semua pengsan dekat dalam tu tau. Alhamdulillah, tak adalah kecerahan yang parah kat situ. Tapi yang menjadi peliknya, masa kami sedar tu, kami bertiga dah ada dekat luar kenderaan kami tau. Dan kami tak tahulah berapa lama dah kami terbaring kat tepi jalan tu. Tahu-tahu je, kami disedarkan dan dalam perjalanan ke hospital. Dan kenderaan yang kami naik tu, seperti yang pegawai yang merawat saya tu kata-kata dia kan terbakar sedikit kau, kat belah tank tepi uh, tepi tank minyak tu lah eh. Tapi pihak bomba sempat sampai pada masa tu dan berjaya padamkan api. Kalau tidak lah, kemungkinan besar akan meletup dah dan kami akan terperangkap. Dan kemungkinan untuk kami selama ni aman amatlah tipis. Wallahu Wallahu'alam kan. Dan waktu ni kan, saya masih lagi mamai-mamai tau. Masih ambulans tu angkat kita orang. Dan tak terfikir apa pun masa tu. Cuma rasa bersyukur yang amat sangat dah sebab selamat kan. Tapi badan ni rasa sakit-sakit jugalah masa tu. Allah je tahu rasa sakit dia macam mana. Jadinya malam tu masa kami dekat ward tu Pegawai saya ni dengan driver adalah bertanya tau Melalui SMS Dia SMS je lah kan sebab masing-masing dekat kata masing-masing Dia SMS pada dekat telefon saya Dan bertanya pada saya Puan, Uh, dekat mesej tu lah eh, kata dia. Puan, puan ingat tak masa kita dah pusing-pusing tu? Kita semua masih dalam kereta kan? Jadinya waktu ni, saya pun dengan keadaan yang masih kepala sakit macam pening-pening tu pun barulah terfikir tau. Haa, uh -uh, betul juga eh. Sebab kami semua waktu tu, tu masih dalam kenderaan tau. Sebabnya, seingat saya, saya macam ada terdengar eh. Pegawai dalam ambulans tu bercakap sesama mereka tau. Wishh. Nasib baiknya dia orang ni sempat keluar. Kalau tak dah terbakar gentung dah dia orang ni. Tapi Mereka pun macam pelik tau Sebab Masa tu kami memang tak sedarlah. lah Kan Macam kan kita orang pingsan kan Sebab Kenapa ni mereka pelik Macam mana kita orang ni boleh ada dekat luar kereta Dan dibaringkan sebelah menyebelah Tersusun elok je dekat tepi jalan tu Sebab eh, Kawasan yang kami kemalangan tu Memang jarang ada kenderaan yang lalu kat situ Dan masa kejadian tu pun Hampir tengah malam tau Jalan kampung Tengah malam Memanglah tak banyak kereta kan Jadinya saya pun beritahu pemandu dan pegawai saya itu tak apalah eh kita ucap syukur je lah kan sebab dah pun lagi pun dah selamat dan padahal saya masa tu dah seram sejuk dah sebenarnya tapi saya cuba juga orang kata nak sedapkan hati saya kata mungkinlah ada orang awam yang bantu kita ha, tapi lupalah nak beritahu daripada tempat kejadian kemalangan tu sampailah ke dalam ambulans ni dan terus menerus sehingga ke ward yang saya ditempatkan tu Saya selalu Saya bau tau Macam ada satu bau wangian tau Yang sentiasa mengikuti saya tapi waktu tu saya abaikannya lah sebab saya fikir mungkin bau minyak wangi yang dipakai oleh pegawai-pegawai kesihatan yang melekat kat saya kan yang membantu saya waktu tu dia yang pakai minyak wangi tu. Tapi jujurlah saya cakap eh saya memang tak boleh lena tau malam tu dekat dalam ward dan bau tu memang ada je dekat je dengan saya saya bau tau dan bau dia ni kuat sangat seolah-olah ada betul-betul dekat sebelah saya je dan yang paling peliknya saya macam pernah terbau tau bau wangian tu tapi kadang-kadang je lah ha, sejak daripada kecil dan jarang-jarang saya bau benda ni tapi masa kejadian tu saya dah terbau tu saya macam teringat macam ada flashback macam tu saya teringat eh macam pernah bau macam tu macam tu lah lebih kurang kan tu saya memang tak terfikir apa-apa pun ketika tu Jadinya, dalam usaha saya untuk nak melelapkan mata ni, saya bersikirlah dan baca surah-surah yang saya amalkan setiap malam sebelum saya tidur. Sedang saya melayan mata untuk nak lelap ni, tiba-tiba saya terdengar ada suara berbisik tau lah dekat telinga saya. Alhamdulillah. Jadi saya tersentak dan terus terbangun daripada mamai-mamai nak tidur tu. Dalam sama-sama tu saya nampak tau ada lelaki pakai jubah putih dan berkopiah hijau. Dia jalan perlahan je. Berlalu pergi keluar daripada pintu waktu tu. Dan malam tu juga saya mimpikan sahabat saya masih kecil tu. Seorang lelaki dan seorang perempuan berpakaian macam orang zaman dulu-dulu. Dan berpesan kepada saya. Jangan tinggalkan solat. Habiskan bacaan Quran yang tinggal bila dah sihat nanti. Insya Allah kami akan menjaga awak dari jauh dengan izin Allah SWT dan bila saya bercerita ni pun saya memang meremang dah bulu roma dan sampai sekarang ni pun kala bila saya membaca al-Quran seperti ada saya terasa macam ada seseorang ataupun sesuatu yang menemani saya dan membetulkan bacaan saya daripada hati wallahu alam dan ini adalah kisah seram Malaysia pada kali ini Bagaimana anda rasa dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan pada kali ini Semoga anda terhibur dan terima kasih pada yang dah sudi mendengar kisah ini Sehingga habis Eh baiklah Sebelum kita akhiri kisah seram Malaysia pada kali ini eh? Kita dengar sikit pesan ustaz Kawan tu seribu kerja kilang Dengan satu orang kawan kita Hak gaji dia 200 ribu sebulan No, sebut kot Langkawi nampak gayat noh 200 kan hak belah KL tu tak gayat lah memang banyak tu lah hmm, ramai hak banyak tu ha. tetapi bila satu orang ni dia kaya maka hadiah kalau dia janji nak bagi dia takkan pi pasar malam beli hak RM50 dah gaji dia pun RM100,000 gaji dia pun RM80,000 tentu dia pi kedai hak mahal sikit Paling bodoh hat jam lima Bila tuan kepada alam ni kata kat kita dalam Quran, siapa buat baik aku bagi sepuluh. Sepuluh tu banyak anak Sepuluh tu berdasarkan kekayaan Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu manusia bila dia tengok apa Allah bagi ni, dia dia tak sangka. Memang tak sangka lah, banyak lah. Sebab yang memberi itu ialah yang maha, yang maha kaya. Nah, Yang Maha Kaya. Jadi nak kena jaga ni. Sementara apa nama ni? Kita duk hidup. Apa nama ni? Duk hidup Allah duk bagi nafas lagi. Kalau siapa yang dia sedar ni 30 tahun dah duk buat dulu-dulu ni memang suka kalau buat orang puji ni suka. Siapa puji lagi dia tambah buat. Ih ustaz lama dah ustaz dulu-dulu duk buat pasal takut takut kat suami ustaz buat ibadat no? Hak suami pula Duk semayang pasal apa? Pasal malu kat anak-anak Malu kat pak mentua Tiga tahun dulu duk Awal-awal dulu Tiga 4 tahun nikah Duk semayang ni betul-betul Pasal malu kat pak mentua Ustaz Alah Duk hidup lagi ni Amalan duk ada tuan Amalan ni Allah simpan Macam mana hari ni kamera-kamera boleh rakam Ribu-ribu jam Bukan ribu Puluh ribu jam boleh rakam Tu CCTV tu dia rakam lama mana? Ha, lama tu. Sari lu empat dia rakam. Nak nak unduk pi ke mana pun boleh. Amalan kita tu ada tuan. Ada yang ikhlas, ada yang tak ikhlas, ada yang munafik buat amalan, ada yang fasik buat amalan. Lama mana kita duk hidup boleh perbaik amalan tu. Selama mana kita kita hidup. Kalau dulu teringat buat bukan kerana Allah. taubat, Minta ya Allah. Terimalah semua amal ibadat. Yang telah kami lakukan. Ha, macam tu. Baru dia. Allah Ta'ala dia perbaik balik semua amalan lama tu. Dia perbaik, perbaik, perbaik. Dan. Amalan ni dia. Dia ada hak elok. Ada hak tak elok. Macam kain buruk. Busuk pun ada. Semayang. Tapi semayang tu. Buruk buruk, terkoyak, kotor. Ada orang di masyarakat esok, ha? bila dia bagi amalan semayang hak buruk, kotor ni, kan? Malaikat gulung-gulung-gulung, baling ke muka dia. Ha, maka, sekarang, law ni, boleh, boleh perbaik benda tu. Dengan bertaubat, taubat hak buat dulu bukan kerana Allah tu. Kemudian minta, Ya Allah, Terimalah semua ya Allah amalan-amalan yang telah kami lakukan. Dan tidaklah kami melakukan sesuatu ibadat itu ya Allah kecuali dengan izin dan kehendak-Mu ya Allah. Tuhan suka dengar. Satu orang hamba ni dia bermunajat kepada Allah, Allah Taala suka dengar. Ha, suka. Ha, sebab tu orang-orang soleh dia banyak bermunajat. Bila satu orang di mahsyar dia terima buku dia dengan tangan kiri. เนาะ no? ha, maka bermulalah penyesalannya. Apa tanda satu orang ni nak terima buku amalan tangan kiri? Tanda dia ialah paling awal sekali bila dia mati dalam keadaan suul khatimah. Mati paling dekat sekali tuan-tuan. Mati paling dekat sekali. Tak ada orang hidup 180 no ha? umur 40 pun gigi 3 4 batang dah tak ada. Satgi tukar gigi palsu itu tak nak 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 pertama nak mula menyesal nak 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 hmm, hari mati. Pasal apa? Pasal orang bila dia mati cara tak elok, mati su'ul khatimah, maka bermulalah hari-hari malangnya. Tak rehat dah. Kalau esok petang dia mati su'ul khatimah, maka bermula petang esoklah kesengsaraan dan penderitaannya. Sampai bila ustaz? Tak sampai bila dia tak ada sampai bila dah habis. Tuan-tuan manusia bila mati suul khatimah Habis Heret pi alam barzakh Yang tu cerita alam barzakh tu Heret pi alam barzakh Mola-mola kena tanya hari pertama tu Kena balun siap dah hari pertama dah. Baiklah, sebarang komen, like dan share daripada anda semua amat-amatlah dihargai. Dan terima kasih kepada yang dah sudi subscribe di channel Kisah Seram Malaysia ni. Dan yang masih belum tu, bantulah saya dengan menekan butang subscribe, like dan sharekan video ini kepada kawan-kawan anda. Sokongan daripada anda semua adalah ibarat pembakar semangat buat saya untuk terus berkarya agar saya terus berusaha untuk membuat banyak video-video yang baik, yang menarik dan berkualiti untuk anda semua tonton insyaAllah. Jadi yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya akhiri kisah seram Malaysia pada kali ini dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua.